Itu dekat story Motas Aizah tu. Tak. Ah, kat Motas Aizah tu hidup. Eh bukan, itu jantung itu terkeluar. Dekat dia. Baik dekat account lain. Oh ya. Yeah. Tak boleh nak send lah, geng. Sekejap, Lia Lia post story. Cukup kita lama dah. Tengok story kat Lia tu. Tak relax mat dia ni. Tak. Banyak. Tengok story dia tu, geng. Ada video tu. Okay, Min bagi challenge tu. Apa, Min? Challenge apa, Min? Min Sultan duk, Min. Oh, yeah. Min bagi challenge tu. Memang aku kikis dia ni. Kau relax je. Satu ada orang je. Fighter je bagi aku. Fighter je berani bagi aku challenge, Min. Tak ada seorang ke depan aku? Lagi lah seorang. Bot tu lihat. Aku dah kata dah. Itulah. Ada lagi seorang. Ada busik tu. Ada busik. Thank you. Ada info ni? Ada. Mana? Pinjam dulu 100. Pinjam 100. Ambil 100. Ada lagi seorang apa tu? Dua. Ada lagi dua. Dia keluar balik. Berkat belah-belah sana kan ni? Dia kata 10 kill satu lain. Ui, serius lah. Ui. Kalau kelasi ada balik challenge kat kaya? Tak ada. Kalau kelasi tak ada. Dekat aku. Watch out. Eh, mak ni. Oh. Oh, lawi kena KS pula tu. Yuh, air terbakar. Yuh, kenapa jangan nak duduk dalam ni? Jangan duduk dalam. Duduk dalam memang dah lagi terbakar. Ada satu. Elok anjing ni, okey. Anjing ni. Manja. You jangan say. Bakalah dia. Tak ada skateboard lah. Dia ada seorang kan duk. Mana pula lagi seorang yang gendok ni. Apa yang macam gini? Itu tu. Tumbuk dia Lia. Bot. Ada orang ah? Dia duduk. Ada orang tembak bot dia duduk. Pokok tu duduk. You tak ada nampak DP eh? Tak ada lagi. Apa benda dah siap? Nasib baik di karah aku. RM30 chicken RM50. Dia belum ingat 30 kill tu senang. Bolehlah. Asalkan ada challenge eh. Tak apa lah. Tak, aku cuba. Masa sangat eh 30 kill. Boleh. Jangan gerak. Memang aku lenyek terus ni. Kau santai je.
tengok video Rindu. Main sorang Rindu. Sanggup oh, dia mesti pilih main sorang. Tutup tu, tutup auto random tu. Ya tu, aku mesti nak tutup auto random ni. Dapat mamat tak mana-mana tau ni. Mamat, mamat, mamat rambut songkok mana ni? Mamat songkok mana tau ni? Kau invite ni, Lia. Oh, Myanmar duk ni. Rambut dia macam songkok dia, Lia. Dia duk bapak ke? No, no, ni, no. Naik motor je. Dia tengah tengok atas tu. Behind, behind, behind. Hey, number three, number three. Where, where? Rata, rata. Dah, dah, dah. Dekat rumah ni ada kot, dekat rumah. Hey, hey, hey. Manu, Lina from 404. Sabit couple dengan adik aku, yeah, yeah, tapi yeah, adik aku lelaki. Come, come. Oh, kau serius lah, Sabik? Kau serius lah, Sabik? Kau kau pengen adik 404 ke? Sabik! Oh, Sabik, aku single lagi. Dah lah tempat open. Ni, ni, ni. Oh, this, this. Wait ah. Oh. Ayah, kau dah terbang-terbang pula, ya? Lima, from Awek 404. Ayah. Hai sayangku, I ada jerat dengan you tau mua 12,345. Hitam lah. Mati bodoh. Number 3. Ayah. Number 3 is... want to play solo. Number 3 kuat kuat. Oh, I think number 3 dah attack. Oh. Hey, number 3. Nothing, aku pun tak nampak kau. Kau nak tembak kau eh? I think he can speak pekan only. Pekan, pekan. Nothing. Pekan language. Pekan sana. Mu ni tak nampak pula. Aku kena tembak. Oh, kena tembak. Mu ni tak betul. Aku betul kena tembak. Alo. Macam ni ya, nak tanya? Sekali je. I think you understand Myanmar. Why you want to talk kan? 8 kill lagi duk aku duk. 8 kill lagi duk aku. Ambil, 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 ambil. I know, I know. I understand Malay. I think he work at Pekan. Ramainya kereta tu. Ya Allah, dia belok pula weh. Oh, he can speak English eh, bahasa Melayu. Oh, yeah. I think he faham Pekan more lah. Yeah. Macam mana cakap Pekan ni? Awak, awak. Weh. Mu, songkok. Oh, Mu, kepala songkok. Wow, wow, wow. So power lah. Oh. Eh, kau tak kena bare. Yo, Allah. Weh, sepatutnya aku tak pick tadi, weh. Last guy, bro! No. If you follow him, you will die! No! Mu ni kena pula, mampus pula! Aduh, ginya aku tamat tembok tadi, bro! Asal tak nak hidup dulu? Hei, aku ingatkan dia dah habis dulu, dah tadi! Eh, sebab dia pula asyik juga! Lima, from Saka Bokeh. Abang Imran tumpang lama ada dekat sini, boleh? Sekarang kau lah ni, Saka. Saka ni. Bantai you, bantai you, bantai you. Dekat rumah depan ni, rumah depan ni you. Dekat rumah depan, rumah depan ni. Naik, naik. Oh, quiet, quiet. Rumah depan, rumah depan ni. Oh, quiet, quiet. Bantai, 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 bantai. Okay, okay.
Rata. Oh, rata dah. Oh, God. Awak, awak. Awak tahu ni. Senang kan? Kamu ni mampu pula. Ikut sesuai lah. Memang ikut nafsu tu ke? Itulah tu. Aku mana tahu bahasa bekal. Aku bantai je tu. Tu tembok, tembok. Oh, kita sekarang dekat sekolah. Ayang, kau ingat tak? Saya ada sebut sekolah tu. Ya tu. Dua minggu kan? Sekolah. 5 from 404. Bokeh adik kau ada berapa saja tanya. Ada dua, ada dua. Ya dulu sekolah mana? Kau orang lagi weh. Mana ni? 5 from Saka Bokeh. Tembak. You pergi je bantai, you. Pergi bantai, you. Tak dengar cakap ni. You pergi, you. Dia orang Myanmar. Thank you. Mereka cakap belajar Kelantan dengan aku. I'm scared. Kat bukit lah, jaga ke bukit. Watch out! Okay. You boleh ke kanan, you? Boleh ke kanan. Lagi kanan ni, lagi. Tak, pergi lagi kanan ni. Kanan lagi. Sini. Okay. Kanan. Sini. 5 from X dia. Fahid Hazim mana? Fahid Hazim! Masuk! Fahid Hazim! Ada orang cari! X kau cari ni! Pura. Ya Allah. Itu. Bantai dia. Diam. Pusing. Wah. Sikit lagi. Lasik lah tu dia. Oh, wah. Tak cikam pula.